aku apalah sangat. Apa pun kau cerita, aku rasa lebih baik aku saving duit aku daripada bayar premium korang. Kalau apa-apa jadi pada aku, family aku boleh pakai saving tu 2-3 keturunan belum tentu habis tau. Betul, dia lama, betul. Tak apa-apa, nanti dia aku fikirkan dulu benda ni. Terpulanglah pada Cik Rahman. Quotation saya dah bagi. Cuma satu je saya nak pesan. Daripada awal tadi saya dah beritahu, setinggi mana pun aset Cik Rahman, sebanyak mana pun aset Rahman, belum tentu akan dapat pada isteri ataupun anak Cik Rahman. Cik Rahman fikir-fikirkan. Tahu Cik Rahman kenapa? Sebab apa-apa pun alasannya, asa harta-harta Cik Rahman akan dibukukan. Hanya insurans saja yang menyelamat. Cik Rahman, saya dah duitkan 1 juta. Saya rasa cukup untuk sementara waktu untuk digunakan oleh isteri dan anak-anak. Saya harap Cik Rahman timbangkanlah apa yang saya cakapkan ini. InsyaAllah kalau tak ada apa hal, minggu lepas saya jumpa Cik Rahman balik. Okeylah, aku pun nak pergi office ni. Ada satu lagi appointment. Aku nanti aku call lah. Okeylah Cik Rahman, kalau macam tu saya minta dia dululah. Bazir semua ni, ini tak ada apa-apa dia. Abang dah simpan duit banyak untuk orang kita. Kalau apa-apa jadi pada abang, awak duit anda pas pun tu. Hello Patrick, how are you? Rahmat lah. Eh, nanti tengah hari saya datang showroom you. Itulah mau bayar down payment 5 series baru saya tu. Alah, yang you recommend hari tu. Minta maaf Puan, aku lama sikit eh. Tak payah terpaksa kumpulkan benda ni. Okey, macam ni Puan. Saya terpaksa beritahu Puan yang akaun arwah suami Puan ni telah dibekukan. Jadi apa? Puan tak boleh nak keluarkan duit. Kenapa dibekukan? Okey, macam ni. Sebab suami Puan dah meninggal. Jadi, mengikut undang-undang, segala akaun bank ataupun harta-harta suami Puan ni telah dibukukan oleh semua institusi kewangan. Jadi untuk urusan lanjut, Puan kena berurusan dengan amanah raya. Tapi saya kan isteri dia. Ya, ya, saya faham. Sebab tu Puan memang ada hak atas segala harta ni. Tapi itu semua ditentukan oleh amanah raya. Jadi untuk urusan lanjut, saya macam ni, saya akan bagi satu kontak ya. Ini nombor amanah raya. Puan terus telefon nombor ni ataupun Puan pergi situ ke sana untuk urusan lanjut. Jadi Puan bawa akaun Puan ni dan bertanya di sana. Mereka boleh terangkan. Itu memang prosedur bank lah sebenarnya. Mana-mana institusi kewangan pun, yes, bila berlaku kes-kes kematian macam ni, memang segala aset-aset akan dibukukan. So saya rasa betul kata mereka tu, Puan kena pergi ke amanah raya. Puan mungkin boleh di sana, Puan boleh tanyalah prosedur-prosedur yang harus kena buat. Sebab benda ni melibatkan harta kan, sama ada harta cash ataupun harta rumah ke apa-apa saja. Okey, tapi so, berapa lama agaknya eh? Saya tak pasti nak bagi, tak tahu nak cakap macam mana. Sebab benda ni bergantung kepada macam mana harta-harta tersebut lah. So kalau biasanya melibatkan hampir-hampir bertahun jugalah. Dia tak boleh selesai dalam masa sehari dua ke? Tak boleh Puan. Sebab benda ni melibatkan waris-waris. Terutamanya waris-waris faraid. So, mereka ni ada hak masing-masing. Jadi untuk itu ada prosedur-prosedur yang tertentu lah yang Puan sendiri kena tahu. Dan kena melibatkan waris-waris yang lain. Macam tu ke? Ya, saya Puan. Ya Allah. Gaji pekerja, sewa bulanan dan bayaran utiliti. Semua ni jumlah dia sebanyak RM23,800. Itu belum termasuk Puan bayaran kepada pembekal-pembekal kita.
Berapa baki simpanan wang bank syarikat kita sekarang? Simpanan bank kawan eh? Okey, kalau ikut statement yang diberikan pada saya tadi, tak banyak puan. Apa tu? Dia lah, jumlah dia tak banyak. Tapi kalau nak ikutkan puan, sebenarnya masalah tu bukan masalah utama lah puan. Masalah kat sini ialah wang dalam syarikat kita tu dah dibekukan. Dah dibekukan? Ha, jadi sebab dulu masa saya minta maafan arwahnya ada, arwah Encik Rahmat ada, dia seorang sahaja yang boleh tanda tangan semua pengeluaran dan apa keluaran wang daripada akaun tu lah. So dia seorang sahaja yang boleh sign check tu. So bila dah dia tak ada, pihak bank umumkan bahawasanya segala wang yang ada dalam syarikat tu dibekukan dan dipindahkan kepada pihak amanah raya. Amanah raya lagi? Ya, amanah raya pun. Saya minta maaf. Jadi puan, jalan yang kita ada sekarang ni cuma ialah melalui suntikan wang daripada puan sendiri lah. Maknanya kalau puan boleh beri suntikan wang kepada syarikat ni, kita mungkin boleh teruskan operasi syarikat ni. Otherwise, memang tak ada jalan lain puan. Kita terpaksa gulung syarikat ni. Kalau tutup pun, saya tetap kena bayar pada bank kan? Betul puan, puan tetap kena bayar. Sedangkan simpanan saya yang arwah suami saya tinggalkan untuk saya dan anak saya pun lebih kurang dalam 100 ribu je. 100 ribu? Saya tak sangka, memang tak sangka jadi macam ni. Saya betul-betul tak sangka. Memang saya tak sangka. Aku kau cerita, aku rasa lebih baik aku saving duit aku daripada bayar premium korang. Kalau apa-apa jadi pada aku, family aku boleh pakai setting tu 2-3 keturunan belum tentu habis tau. Betul, tu Encik Rahmat, betul. Tak apa, nanti biar aku fikirkan dulu. Mampus ni bang. Kumbazir semua ni, ini tak ada apa-apa je. Abang dah simpan duit banyak untuk kita. Kalau apa-apa jadi pada abang, awak kena lepas pun tu. Allah!